Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini Ustaz akan mengajar buku buku teks akhlak dan tasawuf. Okay. Jadi buka muka surat 13. Tajuk dia adalah adab bergaul dengan jiran pelajaran 4. Okay. Okay, seterusnya kita buka muka surat 14. Okay, yang pertama sekali pengertian jiran. Apa maksud jiran? Jiran tu apa? Jiran itu maksud dia orang yang tinggal bersebelahan dengan kita berhadapan dengan kita yang dekatlah dengan kita depan, belakang, kanan dan kiri ha, tak kisahlah sama ada orang Islam ke atau orang kafir sekalipun mereka tetap jiran kita okay? dalam Islam jiran ni jumlah dia 40 buah rumah sebelah kanan 40 buah rumah hadapan 40 buah rumah kiri 40 buah rumah belakang Ha, maknanya setiap 40 rumah tu semua adalah jiran kita. Ha, Islam ataupun kafir sama je. Okey. Ha, tu maksud dia je lah. Maksudnya mudah. Lebih mudah orang yang duduk dekat dengan rumah kita. Ha, tu lebih simple. Ha, kalau yang tak faham, ambil macam tu je. Pengertian jiran, mereka yang duduk hampir dengan rumah kita. Sama ada Islam ataupun kafir. Okey. Lepas tu. Ada-ada berjiran nak berjiran ni kenalah ada adab. -adab. Takkan berjiran sembono aje, berjiran asal berjiran tak boleh kena ada adab. Okey. Antaranya ada adab untuk kita berjiran ni yang pertama kenalah sentiasa mendoakan keselamatan jiran. Kan? Jiran pergi mana-mana, keluar rumah ke, doakan keselamatan jiran. Yang kedua memelihara kehormatan Maksud memelihara kehormatan ni Jagalah dia punya maruah dia orang. Maruah jiran kita. Jangan malukan dia orang. Jangan ejek-ejek mereka kan. Lepas tu harta-harta jiran ni kereta ke rumah ke. ah jangan kita rosakkan. Pecahkan cermin tingkap main bola kan. Ha, tak nak tak boleh. Walaupun rumah orang kafir sekalipun. Okay. Lepas tu kemudian sentiasa memberi bantuan jika diperlukan. Ah contoh. Orang jiran kita orang kafir lah contoh dalam masalah ada kemalangan ke ataupun family keluarga dia ada yang sakit yang memerlukan bantuan untuk kita bantu so kita kena bantu ha, bawa dia orang pergi hospital ke kan bagi rawatan ke ataupun ada jiran kita sakit kita bagilah obat ke bagilah apa-apalah kan obat-obat tradisional ke ha, tak ada masalah walaupun untuk orang kafir orang Islam apatah lagi kan kalau orang Islam mestilah kita kena tolong orang Islam sesama Islam ganjaran pahala dia lebih besar kan lepas tu apa lagi tak semestinya bantuan dengan ubat ke bantuan makanan pun boleh contoh kita hari ni masak masak kita sedap kan gulai masak lemak ataupun ayam korea contoh kita kongsilah dengan jiran kan bagi jiran sikit rasa tak semestinya kena bagi tak boleh lah Dah kena bagi 40 buah rumah kanan kiri depan belakang Itu dah kenduri open house Ah ha, Tak ini maksudnya berkongsi Okay tu maksud dia Jika diperlukan Tak salah pun kalau diorang tak perlukan pun kita bantu pun Tak salah Itu adalah satu tuntutan agama Okay Kemudian yang keempat Adab berjiran ni adalah Saling menegur di antara satu sama lain Ah, ha, Kena tegur Bila contoh jumpa jiran tegur kalau orang Islam assalamualaikum pak cik mak cik ha kalau orang kafir biasa morning uncle aunty ha kita tegur menengok... jangan sombong ha keluar rumah nampak nampak jiran ada buat tak tahu ah ha, tak boleh itu itu tidak beradab ha, orang Islam ni dipenuh dengan adab adab dan tata susila yang baik ha baru dapat pahala kalau kita sombong ha, tak dapat apa pun, kita yang rugi. Ha, orang yang sombong, dia akan rugi. Okay, contoh yang seterusnya, berbuat baik dan memelihara keamanan. Ha, berbuat baik dengan jiran. Ha, cakap oleh elok, elok, bertegur sapa, jaga adat semua. Memelihara keamanan. Lagi satu, jangan kita terjerit-jerit, terpekik, terlulung kat rumah macam rumah sebelah tu kita punya. Tak boleh. Ha, jiran tetap jiran. Jiran ada hak masing-masing. Ha, kalau nak jerit ke apa, ha, jeritlah dalam baldi. Okay? Kat rumah dalam bilik air. Ha, tak nak jerit terjerit. Mengganggu jiran. Bila mengganggu jiran ni dah dosa dah. kan. jiran nak rehat, kita jerit, kita bising. Kesian jiran. Ha, itu adab. Bila kita melanggar adab, maka kita yang dapat dosa. Okay? Mah, ha, kan? Bila dah ada adab ni, bila kita buat adab, adalah hikmah dia. Maksudnya adalah kelebihan yang kita akan dapat. Kebaikan dia. Kebaikan mengamalkan adab berjiran ni apa? Yang pertama, hidup kita ni akan berasa tenang dan aman. Ha, hidup keluarga kita tenang, aman. Sebab apa? Kita jaga adab sesama jiran. Tak ada siapa nak kacau kita, tak ada siapa nak ganggu kita, tak ada siapa nak dengki kita. Masing-masing hidup dalam keadaan aman. Okay? Yang kedua, dapat menjalin dan mengukuhkan tali persaudaraan. Khususnya untuk orang Islam lah. Kan, bila kita jaga adab berjiran, terutama untuk orang Islam maka ikatan silaturahim tu lebih kukuh kan dalam Islam ni memang sebaik-baiknya kita mengukuhkan silaturahim menghubungkan silaturahim sesama Islam sebab ha, kita akan yalah membantu satu sama lain satu hari nanti kan orang kafir pun kita kena jaga ikatan persaudaraan amanah itu asbab kita menjaga tali persaudaraan adab berjiran tak mustahil untuk mereka masuk dalam agama Islam. Itu semua kuasa Allah. Okey. Dan yang ketiga, hikmah dia dapat melahirkan suasana yang ceria dan masyarakat yang bersatu padu. Ha, jadi bila kita jaga adab berjiran, kita jaga dengan hormat jiran, maka bila ada apa-apa majlis, bila ada apa-apa ha, open house ke dan seumpamanya, ha, majlis itu akan meriah dengan adanya jiran yang hadir dan ha, jiran memberikan kerjasama tolong-menolong ha, kalau buat kenduri misalnya contohnya ha, jiran datang membantu ha, itu sebab kita jaga adab berjiran kita tidak sombong kita tidak bongkak kan bila kita bertegur sapa dengan jiran jiran berselesa dengan kita kita baik dengan jiran jiran baik dengan kita cuba kalau kita sombong ha, kalau kita nak buat kenduri ke apa ke kalau kita sembung dengan jiran, jiran pun tak datang. Jiran tengok pun tak nak, tolong pun tak nak. Ha. So bila kita buat baik dengan jiran, jiran pun akan buat baik dengan kita. Itulah lumrah kehidupan. Kita buat baik dengan manusia, manusia buat baik dengan kita. Kita buat jahat dengan manusia, manusia pun buat jahat dengan kita. Okey, yang keempat bila kelebihan dia disukai oleh Allah dan Rasulullah dan masyarakat. Ha. Semua suka dekat kita. Bila kita jaga adab berjiran Semua sayang dekat kita Allah sayang, Rasul sayang, masyarakat pun sayang dekat kita Bila kita dah dapat semua orang sayang dekat kita Terutama Allah dengan Rasulullah dah sayang dekat kita Maka automatik Hidup kita akan lebih aman dan tenang Semuanya diberkati oleh Allah SWT Mudah kan tak adalah Orang nak dengki kita Allah pelihara masyarakat pun jaga Masyarakat pun hormat menghormati dengan kita Terutama sekali orang Islam Okay. Seterusnya Dekat muka surat 15 tu Perlakuan yang dilarang terhadap jiran Bila ha, ada dengan jiran ni Ada benda-benda yang kita tak boleh buat Dilarang oleh Islam Kan tak kisahlah untuk orang kafir ke Untuk orang Islam ke Kita tak boleh dilarang Apa dia yang pertama Tidak menghormati jiran ha, Tak boleh Kena hormat jiran Jangan sombong Jangan dengki dengan jiran Walaupun jiran tu orang kafir yang kedua suka menunjuk-nunjuk, ah ha, tak boleh menunjuk-nunjuk. Ha, kita ada contoh kita dapat hadiah ke kita dapat sesuatu yang menggembirakan, kita menunjuk-nunjuk dekat jiran. Bagi jiran tu rasa jealous, rasa cemburu, ah ha, tak boleh bila dia orang rasa macam tu, automatik dosalah yang kita dapat, kan? Tak elok. Ha, benda yang bahagia, benda yang seronok, benda yang happy kita kena Bersyukur dengan Allah ucap alhamdulillah bukan dengan menunjuk-nunjuk. dosa yang dapat pahala tak dapat. Okey. Dan yang ketiga kita kenalah mem eh kita kenalah bukan kita tidak boleh membuat bising dan menyakiti hati jiran. Macam tadilah. Hormat jiran. Suasana contoh waktu malam semua senyap kita kena senyap. Kita tak boleh nak jerit-jerit kan. Main baling mercunlah, membising sana sini bunyi itu ini tak boleh. Ah ha kena jaga tu semua adab benda-benda ha, yang -benda dilarang dan yang terakhir kita tidak boleh merosakkan harta jiran okey ah ha. harta jiran seumpama harta kita macam mana kita jaga harta kita macam itulah juga kita kena jaga harta jiran sebab kita hidup dalam masyarakat masyarakat ni umpama keluarga masing-masing tolong antara satu sama lain jadi sampai situ sahaja Pembelajaran kita pada hari ini... InsyaAllah... Mudah-mudahan... Pembelajaran kita yang simple dan ringkas ini... Kita dapat sama-sama faham... Kita dapat sama-sama amalkan... Dan kita dapat sama-sama sampaikan kepada... Semua orang yang ada dengan kita... Okay... InsyaAllah... Mudah-mudahan... Awak semua faham apa yang Ustaz sampaikan... Kalau tak faham boleh bertanya dengan Ustaz... InsyaAllah... Jadinya apa yang baik daripada Allah yang lemah dan kurang daripada Allah atas kelemahan diri saya sendiri. Jadi ustaz akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.